Berasa tak bila semut atas pinggan kita ambil letak dalam sinki dan semut mati sebab lemah dalam air. Bila kita basuh pinggan, tinggal dalam sinki. Baik. Dia basuh dalam sinki, semut tu masuk mati. Jawabnya yang berdosa, kita ambil semut, kita lemaskan dia. Dah jarang lah nak kutip semut lemas. Ambil semut pada mukamu. Kita buat air panas, air tu panas berasak. Kita tak nampak ada semut dalam gelas. Kita tuang air panas, mati semut tu, tak berdosa. Nah, yang berdosanya kita dah tengok ada semut, tapi kita jangan bagi dia keluar. Kita nanti itu baru berdosa, itu membunuh. Faham? Kerana semut itu hayawanun muhtaram, hayawan yang dihormati syarak. Nah, kita angkat gula nak letak dalam air. Dalam gula itu ada semut, tapi tertimbun dengan gula kita tak nampak. Kita bubuh lah air panas, mati, tak berdosa. Faham? Tapi kita tengok dah semut tu ada atas gula, letak juga, itu haram. Kita bunuh semut ni. Dia kalau masuk semut ni, apa benda ni, adakah jadi najis? Jawabnya ya, tapi dimaafkan kerana semut itu darah yang tidak mengalir. Jadi keluarkan semut, air minum. Lain pada semut, contohnya kumbang, masuk dalam air belo, buang kumbang, minum air. Apa lagi masuk? Cicak, buang cicak, minum air. Bang, tapi kita tak tergamak dah lah. Nah. Nah, tapi cicak tu benda yang besar. Benda yang besar kalau masuk dalam air, kalau dia hidup tak ada masalah. Melainkan anjing dan babi. Kucing berjalan-jalan atas meja, kaki celup dalam kuah ikan singgang. Kuah ikan singgang kita tidak najis walaupun kucing tak pakai stoking. Faham?